Okey, Assalamualaikum, selamat petang. Kita baru sampai dekat port lah. So, pagi tadi aku dah lalu kat sini. So, dah nampak ada satu parit ni, dia baru cuci tau. So, parit ni dia baru cuci. So, aku nak try nasib dia. Oh, nak tahu kok ada haruan ke, bujuk ke kan. Jom kita tengok parit. Ha, tu dia. Okey. So, parit ni semua baru cuci. Jom kita try. Aku pun dah tak sabar. Dah lama tak strike haruan ni. Okay, mari kita tengok setup rod BC tasking biasa. Tapi yang kelainan ni dekat sini, aku tak pakai pin atau chili. So aku terus direct ikat dekat mata kail soft plastik. Terus ikat je. Okay, sebab kita nak leo kita tu tenggelam. So yang ni aku pakai soft leo Hinomiya lebih kurang dalam RM8 lah harga dia. So, ni pun dah habis stok lah. So, nanti aku kena restock lagi. Alright, jom kita mancing. Strike. Oh, alhamdulillah, saya sedap man. Puh. Huhu, sup. Yes. Alhamdulillah. Saya so. Alhamdulillah, rezeki parit baru cuci. Tu dia. Parit baru cuci. Kita tengok saiz dia. Tak sangka pula parit kecil ni ada ikan haruan ni. Saja je nak test leo sebenarnya. Tu dia. Boleh lah tu. Besar lengan tu. Okay, apa tengok. Besar lengan tu. Alhamdulillah rezeki. So, yang ni kita nak ambil balok. Okay. Jom, kita kasih tinggi. Mana nak tahu ada dia punya mama. Alright. Okay, tadi dekat port. First spot kita dapat seko yang saya sidaman. So hari ni kita try spot yang kedua. Mari kita tengok ikan dekat. Strike. Oh, lucut. Lucut, saya kecil. Strike. Saya agak curut sikit daripada tadi. Nampak? Dua ekor. Yes, terbaik. Hahaha.
Bini ada. Ha? Bini ada. Ya, abang. Dia cakap, set lah, set lah. 50 aku duduk atas 250 aku cakap 10 minit PK sampai. Apa tu? Haluan menuju, haluan menuju. Takut tak ada? Alah, elak lah. Strike. Alhamdulillah rezeki. Alhamdulillah rezeki apa? Saiz idaman. Woo, jap cuci sikit. Apa nampak tu? Padu beb, padu, padu, padu. Alhamdulillah rezeki.
Alhamdulillah, tamat hari ni, tamat. So semalam dapat seekor saya hidaman, hari ni pun dapat seekor saya hidaman. So kita combine lah. Kita buat video combine. See you next video. Okay, bye.